ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم وإياي من الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا wahai muslimin marilah sama-sama kita membaca dan menyuburkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan suruhan-suruhannya dan meninggalkan segala tegahannya alhamdulillah pada saat dan ketika ini Allah Subhanahu yang terbesar yaitu iman dan Islam. Mudah-mudahan ia berdekatan dan bertambah hukum sehingga kita tidak meninggalkan dunia ini melainkan dalam keadaan iman dan Islam. Salah satu sifat yang menjejas dan menggugat prestasi keimanan dan keislaman kita adalah sifat lalai. Sifat lalai sering menimpa manusia di kehidupan dunia yang sementara ini Sedangkan kehidupan dunia itu sendiri tidak lain Melainkan medan ujian kepada hamba hamba Allah Allah subhanahu wa ta'ala bersirman dalam surah Al-Mulk Ayat 2 Allah yang melakukan mata dan hayat yang berkuasa ayuh asal Artinya, dia yang menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya. Ayat ini mengingatkan kita bahawa hidup di dunia ini adalah ujian. Namun kita merupakan tujuan sebenar hidup kita. Dalam surah Al-Anfal ayat 28 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Wahlamu an-nama anwa'idun wahamda'dun fitnah dun wahan-nam bo'ain Artinya, Dan kekaguman Bahawa harta dan anak-anakmu itu adalah sekali lagi dari bahawa di sisi Allah Pahala yang besar. Kebanyakan kita terjebak dalam mengejar harta dan kesenangan dunia Sehingga lupa untuk mengingati Allah Keburukan keadaan ini bukan sahaja merugikan diri kita Tetapi juga merugikan masyarakat dan keluarga kita Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud Sesungguhnya di antara Ikhwanul Muslimin Di dalam kehidupan hari ini Terdapat beberapa faktor yang telah menjadikan manusia lalai daripada melaksanakan tugasnya Di antaranya Yang pertama Kesibukan dan tekanan hidup Kesibukan mencari rezeki dan memenuhi tanggungjawab Kadang-kadang menyebabkan kita alfa kepada Allah yang kedua Pengaruh teknologi Di zaman ini kita dikelilingi oleh pelbagai alat teknologi yang menyedut perhatian kita Kita sering terjebak dalam media sosial dan hiburan Sehingga lupa untuk mengingati Allah Yang ketiga Kurangnya motivasi dan tujuan Tanpa matlamat yang jelas kita mungkin merasakan hidup ini kosong. Islam menekankan pentingnya niat dalam setiap amal. Yang keempat, faktor emosi dan dan psikologi. Rasa cemas dan stres boleh mengganggu fokus kita kepada ibadah dan mengingati Allah. Kita perlu berserah kepada Allah dalam menghadapi ujian. Ikhwanul muslimin, Marilah kita perlu diri agar terhindar dari sifat lalai dengan beberapa cara berikut. Yang pertama, mengatur mengatur waktu dengan baik. Kita perlu membuat jadual harian yang seimbang antara kerja, ibadah dan waktu rehat. Dalam surah Al-Asr, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita tentang pentingnya masa dan amal. Kata ulama al-wajibat aktham min al-awqat. Kewajipan lebih banyak daripada waktu. Ini bermakna waktu yang kita ada sebenarnya lebih sedikit berbanding kewajipan dan perkara yang kita perlukan Yang kedua Memperbanyakkan zikir dan doa. Mengingati Allah adalah perkara terbaik untuk menghindari kelalaian. Dalam surah Al-Ra'd ayat 28, Allah berfirman Al yang berarti ingatlah hanya dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang. Yang ketiga, mantapkan matlamat yang jelas. Menentukan tujuan hidup yang selaras dengan ajaran Islam. Agar akan membantu kita fokus Dalam hadis Nabi SAW bersabda Orang yang bijak adalah orang yang menghisap dirinya Dan beramal untuk kehidupan selepas mati Yang keempat Mencari sokongan dengan rakan-rakan Bergaul dengan orang yang soleh dan positif Dapat memberi inspirasi dan mengingatkan kita untuk tidak lalai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ar-rajulu 'ala dinni qadiri, falyanzur ahlukum man yuqali." Rawahu Abu wa Tirmizi. Maksudnya, seseorang itu tergantung atas agama teman dekatnya. Maka perhatikanlah olehmu siapa yang menjadi teman dekatnya. Kita perlu sedar bahawa lalai akan membawa kepada kehampaan di akhirat. Dalam surah Al-Asri, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan masa dan mengingatkan kita bahawa manusia itu dalam kesulitan kecuali mereka yang beriman dan beramal saleh serta saling berpesan dengan kebenaran dan kesabaran. Lalai juga akan menyebabkan kita terjerus dalam dosa dan maksiat Saudara-saudara Marilah kita berusaha untuk menghindari sifat lalai ini Kita perlu merenung amaran dan peringatan Allah Subhanahu SWT Dan berusaha untuk meningkatkan sifat lalai dari diri kita Dengan sentiasa mengingati Allah dalam setiap langkah dan tindakan Serta melakukan amal kebajikan dan perbanyakkan fikir Penting untuk kita menyusun waktu dengan baik Letakkan keutamaan pada ibadah Dan perkara-perkara yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu SWT Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT Agar dia menjauhkan kita dari sifat lalai Dan sentiasa memberi kita hidayah untuk mengingatinya Semoga kita termasuk dalam golongan yang beriman dan beramal saleh. Ikhwani muslimin, akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar menyelamatkan kita semua daripada segala wabak penyakit, bala bencana dan bahaya peperangan. Perbanyakkanlah melakukan amal soleh dan menghindari segala perkara yang membawa kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah bahawa memberi dan menerima rasuah salah guna kuasa mengambil bahan-bahan yang memabukkan dan salah guna dadah serta segala perbuatan haram akan membawa kehinaan di dunia dan akhirat khatib juga ingin menegaskan bahawa di dalam harta kita terdapat hak, -hak orang lain yang perlu kita tunaikan khususnya zakat justeru salurkanlah infak anda sama ada zakat atau wakaf kepada majlis agama Islam Kelantan selaku badan yang dipertanggungjawabkan untuk menguruskan zakat dan wakaf di negeri Kelantan. Pihak majlis juga memerlukan kerjasama semua pihak untuk menyalurkan maklumat golongan yang memerlukan sekiranya diketahui agar mereka yang kurang bernasib baik mendapat pembelaan sewajarnya Pada waktu ini, saudara-saudara kita umat Islam khususnya di Palestin masih berada dalam konflik peperangan khususnya dengan Israel. Justeru, marilah kita terus berdoa agar saudara-saudara kita di sana diberikan perlindungan, pertolongan dan keselamatan Serta kemenangan dalam masa yang sama Ulurkan pertolongan dan bantuan yang baru diperlukan Melalui pihak-pihak yang merauh, dan tidak Bagi meringankan bebanan, kesusahan dan penderitaan yang sedang mereka alami Barakallahu bi malamu fil qur'anil azim Wa nafani wa niyadu bima mafihim dan وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين